Dek TV KPM. Oke, okay. Akmal, kita telah pun belajar tadi tentang proses fotosintesis. Lagi sekali. Fotosintesis. Ah, yang berlaku di dalam? Dalamnya. Daun, kan? Daun. Daun. Yang berlaku dalam daun. Sebab dalam daun ada apa? Dia ada klorofil. Ya, bergabung dengan? Klorofil. Bergabung. Klorofil itu bergabung dengan cahaya? Cahaya matahari. Yang kedua, karbon? Karbon dioksida. Dan? Air. Bagus, Akmal. Dan? Dah habis. Dan? Menghasilkan? Menghasilkan glue? Makanan. Makanan dia apa? Glue? Glukos. Glukosa. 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 Dan juga dia akan membebaskan gas? Gas oksigen. Oh, pandai Akmal. Okey, boleh terusannya. Bagi tepukan untuk Akmal. Sekarang kita nak tengok. Akmal, kita tengok depan awak tu. Ada empat pokok. Kita nak buktikan. Adakah betul pokok ini memerlukan empat ni untuk hidup subur dan untuk membuat makanan sendiri? Okey. Okey, macam kita tengok ada pokok A, pokok B, ada pokok C, ada pokok D. Pokok D mana satu? Pokok D yang ni. Oh, dah ni. Ada magic sikit. Jangan risau, kotak hitam tu tidak berbahaya. Okey. Okey. Dan kita ada carta. Bukan carta, minta maaf. Jadual. Jadual. Okey, cikgu nak Akmal perhatikan. Pokok-pokok ini dan tampalkan di carta simbol-simbol cikgu dah sediakan. Okey. Kalau dia dapat, buat tanda write. Tampalkan tanda write tu. Boleh cikgu. Lepas tu Akmal tampal kat bawah sekali tu. Simbol lah pokok tu subur ke ataupun pokok tu tak subur. Boleh Akmal? Boleh cikgu. Okey. Kita mula. Cuba kita tengok pokok A. Pokok A, kalau kita tengok, murid-murid, nampak tak yang ini memang subur. Ini mesti cahaya matahari pun dia dapat, cikgu. Tampalkan, Akmal. Okey, cahaya matahari dapat. Lepas tu saya rasa yang ini pun, cikgu, udara pun dapat. Dan juga air pun dia dapat yang secukupnya lah, cikgu. Yeah. Jadi ini ketiga-tiga ada, cikgu. Tampalkan kat sana. Okey. Dapat tak matahari? Matahari dapat untuk pokok A. Lepas tu pokok A dapat tak karbon dioksida tu? Dapat, cikgu. Lepas dalam tu dia pun dapat udara juga. Okey. Apa dan dia juga dalam udara tu? Gas apa yang diserap oleh pokok daun tadi? Karbon. Karbon dioksida. Dioksida. Ya. Okey. Lepas tu air pun dia dapat, cikgu. Air pun dia dapat. Okey. Cuba tampalkan ada gambar macam kartun pokok tu. Yang ni. Inilah cikgu yang paling orang kata subur. Subur. Jadi bila pokok ni dapat ketiga-tiga sumbernya, jadi pokok ini pun subur. Subur. Yes. Tepuk tangan untuk Akmal. Akmal, cuba tengok pokok B. B pula. Akmal, pokok ni kan cikgu dah tanam 5 hari tau. Semua tanam sama. Serentak 5 hari. Kita perhati. Cuba tengok perhati pokok tu. Kalau saya tengok cikgu, ini cahaya matahari dapat. Okey. Udara dia tak dapat, cikgu. Kenapa? Sebab nampak tak? Yang ini kan dia tertutup dengan plastik ni. Jadi macam mana dia nak serap udara, cikgu, daun-daun tu? Pandai. Pandai fikir dah. Ada kemahiran menakul. Bagus awak. Cuba tampalkan. Okey. Tapi air dia dapat juga, cikgu. Air dapat. Udara je tak dapat. Bagus awak. Boleh fikir. Okey? Yeah. Tampalkan. Okey. Jadi tadi cahaya matahari dapat. Kan? Lepas tu udara dia tak dapat, cikgu. Tapi air dia dapat. Tapi pokoknya cuba buka, Akmal. Buka mana? Buka. Buka ikatan tu kita tengok sama-sama. Boleh ke, cikgu? Dia subur ke tak subur lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Tak pernah buka ni, 5 hari dah ni. Subur lagi tak? Saya buka, cikgu. Alamak. Kesian dia, kan? Alamak. Macam mana ni, cikgu? Sebab dia tak dapat udara. Udara. Karbon dioksida tu dia tak dapat. Serap. Cuba tengok pokok tu. Jadi yang lebih subur ataupun inilah, cikgu. Dia macam setengah, setengah subur setengah tak subur, cikgu. Kesian kan dia? Iyalah, cikgu. Kesiannya pokok itu. Okey, yang seterusnya, cikgu. Tengok pula
Yang C. Yang C ni murid-murid. Kalau kita dapat lihat. Cuba tengok tanahnya macam mana. Keringlah cikgu. Kering. Kalau kering, cuba fikir. Kalau kering, air tak dapat. Lepas tu udara dia dapat. Dapat. Okey. Cahaya matahari pun dapat. Dapat. Cuma air sahaja yang tak dapat sebab tak dapat. Nampak tak tanah dia pun keringlah cikgu. Macam mana dia nak minum? Nanti proses fotosintesis pun tak boleh berlaku kan? Betul tu, nampak tak? Bagaimana tunjuk nampak tanah dia kering, kering tau. Kering dah putih dah pun kering dah tu. Tu. Pasti dia bergerak. Itu dia. Kering kan? Sangat ni, cikgu. Okey. Jadi, kita tampalkan kepada pokok C. Cahaya matahari dia dapat, cikgu. Okey. Udara pun dia dapat. Tapi malangnya, air tak dapat, cikgu. Air tak dapat. Jadi, pokoknya? Tak dapat. Kita nak tampal simbol apa tu? Subur ke tak subur? Dia tak subur, cikgu. Tak subur. Kesian tak dia? Kesianlah, cikgu. Kesian. Dia pun nak hidup juga, kan? Okey, kita pergi ke seterusnya. Pokok D. Jom, murid-murid semua. Pokok D. Jangan takut ya, Akmal. Okey. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Buka perlahan-lahan. Kita buka perlahan, eh. Okey. Okey, buka lagi. Buka lagi. Buka lagi. Cuba tengok. Alamak. Apa jadi? Cikgu. Nampak tak? Ini cahaya matahari pun tak dapat, air pun tak dapat, udara pun tak dapat. Jadi pokok ini pun layu, tak subur. Tak dapat keperluan kan? Dan mati cikgu. Mati. Kesian pokok tak dia? Kesian cikgu. Kesian. Oh no. Oh no. Jadi perlu tak tandurai ke sana? Tak perlu cikgu. Tak perlu sebab tak dapat. Cuba masukkan apa ni tampalkan simbol. Okey. Simbol pokok. Sama juga cikgu. Mati. Yang ini paling kesian pokok D ni cikgu. Nampak? Dia tak dapat sumber cahaya matahari, tak dapat sumber udara dan juga sumber air. Akhirnya dia tinggal. Tinggallah dia. Sebatang kara. Tinggallah sebatang kara cikgu. Dia sebatang pokok yang kering kan? Yalah cikgu. Macam mana kan ni kan? Kesian tak? Kesian cikgu. Kesian. Jadi kalau kesian, sayang-sayangkan pokok-pokok kita ni, apa yang perlu kita buat, Akmal? Apa yang kita kena buat, pastikan mereka ini mendapat sumber yang secukupnya daripada cahaya matahari, daripada udara dan juga air. Kalau daun tu dia cukup tiga sumber ni, dia cukup ada klorofil dia, apa jadi kat daun tu? Dia akan orang kata mekar dengan cantik, daun ni pun cantik, bunga pun kalau dia ada bunga dia pun akan keluar dengan cantik. Kalau ada buah pun, buah pun akan menjadi manis dan sebagainya. Jadi kita boleh fikir kepentingan fotosintesis ini yang pertama sekali dia boleh membuatkan tumbuhan itu ada makanan yang sendiri dan secara tak langsung bila tumbuhan kita ni sehat dia akan membekalkan makanan untuk kita. Betul. Buah cantik kan? Okey. Selebihnya lagi dia boleh menseimbangkan udara yang ada di persekitaran kita. Jadi boleh tak Amal sebutkan empat keperluan tumbuhan untuk hidup sehat? Yang pertama, apa dia murid-murid? Apa dia? Apa dia? Yang pertama adalah ni. Apa dia? Apa dia? Cikgu, murid-murid tak tahu cikgu. Cahaya matahari. Cahaya matahari. Yang kedua? Lepas tu udara. Yang lepas ketiga? Lepas tu air. Yang keempat? Yang keempat apa cikgu? Klorofil. Klorofil. Okey. Itulah murid-murid. Sekian untuk kita pengajaran kita hari ini. Terima kasih cikgu Nuraini. Ingat tak sebab itulah tumbuh-tumbuhan ini cukup penting untuk memberikan kita oksigen, betul cikgu? Ya betul. Kalau kita tak dapat oksigen secukupnya macam mana? Susah nanti. Sebab itulah kita kena jaga pokok-pokok kita ni, betul cikgu? Betul. Sebagai pencipta alam lagi, kita kena jaga pokok ni sebab kita tahu pokok ni sangat berguna untuk kita membekalkan gas oksigen untuk kita bernafas. Okey. Didik TV KPM.